Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua penonton di SHOCK. So, okay, bersempena dengan Hari Malaysia 16 September ni, kita nak test lah geng-geng SHOCK ni sebenarnya diorang tahu ke tak bangsa daripada bahasa seseorang. Okay, game ni simple je basically. Setiap seorang daripada korang akan tanya satu soalan pada tetamu misteri kita dan tetamu tu akan jawab dalam bahasa dia tersendirilah. Lepas habis tiga soalan tu, korang setama sini kena bincang dan bagi satu jawapan yang mutamat. Tetamu kita ni sebenarnya bangsa apa? So clear? Clear. Okay. Kita start dengan tetamu kita lah. Tetamu kita akan bagi sikit ayat dalam bahasa Melayu to revive diri dia, okay? Hai, saya dari Sabah. Saya suka makan Maggi campur corn beef. Okay. Kita kena tengok dia punya race lah. Dia punya race. So Lin, boleh tanya soalan? Tahu cakap Sabah tak? Saya akan cakap Sabah Hua. Takut. Okay, next. Sabahan tapi boleh cakap Chinese ya guys. Where is your grandmother from? Saya婆婆也是从沙巴来的. I macam tersenyap sekejap. Okay, apa favorite pakaian you time any perayaan? Saya suka pakai t-shirt. Okay. Ini Malaysia very pinnacle. Dia boleh cakap India. So okay, clear eh? So basically korang dah clear eh? Alright, so nanti baru korang teka. Korang bincang sampai sini, nanti baru korang teka siapa. So kita akan pergi pada tetamu kedua dan tetamu ketiga. Okay? Hello. Okay. Hi. Tu je dia bagi. Nasib lah. Ini mungkin orang luar negara. Ini mungkin orang Korea yang kita masukkan tu lah. Kita tak pasti. Okay. So, kita boleh mula dengan Lin? Dulu sekolah mana? Saya sekolah Perak. Perak? Perak. Alright. Okay. Aisyah? How many languages can you speak? Boleh cakap 4. Favorite place dekat Malaysia? Penang. Non veteran tu, bela esegeran. Okay, kita pergi pada tetamu yang ketiga. Hello, nama saya tak boleh bagi tahu. Selin, boleh tanya soalan? Boleh cakap lorat Malaysia tak? Ni jangan semua, aku pun mengerti. Jangan tak sedikit. Macam natural. Ini bukan skrip ya, ini bukan skrip. Soalan Aisyah. Makanan perayaan you apa? Yanaku vende pulut sapura romba pidikum. Pulut. Ada dengan pulut. Aku give up. Okay, and Nura, boleh tanya soalan yang terakhir? Perayaan you selalunya bulan berapa? Confirm Sabah, tapi kita tak tahu race apa. Entahlah, tak tahu. Second one. So A adalah India, B? Chinese. Sebab dia berperak MPD. And C? Melayu. Confirm. Alright, so kita akan minta individu misteri A untuk buka kamera. Yes, inilah India. Korang masuk ke tadi. It's not Indian. It's not Indian. Alright, so person B? Watson! We got that one right. Chinese. Okay.
Alright, and person C. Person C. Okay. Dia bukan Malay yang kau nak masukkan. Right, so basically kita mungkin kita nak kenalkan sikit lah dengan kita punya guest kita ni. Alright, kita mula dengan Yazid. Yazid sebagai person E. Okay, Yazid, macam mana Yazid boleh pandai cakap bahasa Mandarin? I study in Chinese school from darjah 1 sampai darjah 6. Yes, I'm from Sabah. I'm living in West Malaysia now. Yeah, that's it. Tadi korang dengar Wasil punya language. Mungkin dia agak fluent dalam DM. Okay, so Wasil macam mana Wasil boleh fasih dalam bahasa Malaysia? I mean bahasa Melayu, bahasa Malaysia. Oh, kawan saya semua Melayu kan? Mesti fasih. Okay, and ini video ketiga kita minta dia kenalkan diri. Nama dia JD. So JD boleh kenalkan diri sikit. JD siapa? Hello, nama JD. Dulu sekolah Cina. Lepas tu, itulah. So sekarang JD dekat mana? Sekarang JD kat Vietnam. Wow. Hai, nama saya Yazid. Saya seorang yang berbangsa Melayu. Tapi saya boleh berbahasa Cina dengan cukup baik. Hai, nama saya Watson. Saya seorang yang berbangsa Cina. Tapi saya boleh berbahasa Melayu dengan cukup baik. Hai, saya JD. Saya seorang yang berbangsa India. Tapi saya boleh berbahasa dalam bahasa Tamil, bahasa Cina dan bahasa Melayu dengan cukup baik. Bahasa menyatukan kita semua dalam masyarakat yang berbilang kaum di Malaysia. Tanpa bahasa, siapalah kita? Selamat Hari Malaysia. Yalla rukum Malaysia nal. Yeay!